Sebab kita sebenarnya sebenarnya elok di antara nota diplomasi itu. Maksudnya dia nak selesaikan secara diplomasi. Dia kalau secara diplomasi kalah China. Sebab tuntutan dia tak ada asas perundangan. Dan Mahkamah Keadilan Antarabangsa pun 2016 telah menyatakan tuntutan itu tidak berasas. Hmm. Tapi China dia tak nak timalah. Hmm. Kalau tidak menyebelahi dia. Ha, jadi ini nak katakan bahawa message yang cuba disampaikan adalah ia yeah, Cina adalah big brother kita. Pernah Menteri Luar Cakap ada sahaja. Yeah, yeah. Big brother kita. Tapi ha. sebenarnya kita ada the bigger big brother. brother. Uh. Ha, jadi itu message patutnya kita uh, mainkan bahawa mm -hmm. kita sebenarnya nampak macam dibuli, nampak macam kita rendah hati dengan China. Mm -hmm. Sebenarnya tidak. Mm -hmm. Kita mau menyelesaikan secara diplomasi sebenarnya mm. isu ini kalau apa dikatakan orang putih kata worst come to first kita pergi the, to another bigger brother. Ah ya. Yeah. Takkan masalah besar sekarang ni isu yeah, dia. Yeah, yeah. Uh, sebab bagi saya isu ini adalah uh, lebih lebih kecil mm -hmm. berbandingkan saya sebut tadi yeah. isu tahun 2020 mm -hmm. Weskapela. Mm -hmm. Memang hampir berperang. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar tuan-tuan dan puan-puan sekalian? Selamat menonton uh, eksklusif bersama Syarul di Tanah Berdalat TV dan juga di Astro Awani. Tuan-tuan dan puan-puan, malam ini kita ada satu topik yang agak serius sikit. Dan ramai orang yang uh, meminta kita mengulas mengenai topik ini. Baru-baru ini uh, terdedah satu nota bantahan yang dikemukakan oleh kerajaan China uh, kepada Malaysia menariknya uh, pendedahan itu dibuat oleh media Filipina uh, bagaimana ia boleh bocor itu satu hal yang kedua apa bantahan tentang apa kita difahamkan ia berkenaan dengan kerja-kerja cari gali minyak oleh Petronas di laut China Selatan yang uh, China mendakwa berada di bawah kedaulatannya. Ini konflik di Laut Cina Selatan ni daripada dulu tak habis-habis. Baik, untuk mengupas mengenai isu ini tuan-tuan dan puan kita bawa pakar Joe Strategy yang tidak asing lagi. Uh, sekarang fellow, di, nak tahu dia kat mana sekarang ni, kita akan tanya sebentar lagi. Baik, inilah dia tuan-tuan dan puan Dr. Azmi Hasan. Assalamualaikum, Dr. Waalaikumsalam, SK. Ramai orang tertanya-tanya, Dr. Azmi selepas Besara dari UTM ni buat apa lah sebelum kita pergi lebih jauh sikit? Beritahu, saya panggil saya, saya sebagai ha. pendakwah bebas Ataupun penceramah bebas <laughs> Kenapa <laughs> okay. saya kata bebas ha -ha. lah Masa saya bertugas, ha -ha. saya selalu terima surat ya, Surat amaran lah ha. Ha, Jangan lebih-lebih sangat, jangan kritik ini, jangan kritik itu yeah. Kerana langkah polisi universiti yeah, yeah, yeah. Sekarang ada penjen ha -ha. Macam SK, ada penjen kan ha -ha. Tidak terikat dengan mana-mana sebab tu saya boleh katakan saya penceramah bebas lah. Baik, saya dengar tadi macam pendakwah bebas. Ya, pendakwah bebas. Sama lah. Sama, sama. Pendakwah lah ni. Kita je dakwah. Sebab saya boleh kritik kiri, kanan, depan. Tak belakang. masalah? Tak ada masalah. Oh, Tak ada siapa yang boleh tegur saya. Oh, okay. Kecuali isteri saya sendiri. Ah, Yang tu, Mahaguru tak boleh. Dia semua slow down sikit. Slow down. Okay, dah betul. Itulah tadi intro dia. Kita pun tahu isu konflik di Laut Cina Selatan ni dah lama dah 20 tahun juga tak settle-settle. Mm -hmm. Dan mungkin soalan pertamalah. Ah uh, nota bantahan ataupun nota diplomatik ni. Mm hmm. Ramai orang bila dengar ni, China bagi nota diplomatik. Wah, kita ni nak berperanglah dengan China ni apa semua dia orang tak faham. Apa itu nota diplomatik? Silakan tuan. Ah uh, ya terima kasih yeah. SK. Nota bantahan diplomatik yeah. adalah untuk menyuarakan bantahan secara diplomasi, ah. mengikut perundangan antarabangsa. Uh, bagi saya, nota bantahan ini, Malaysia sering mengeluarkan nota bantahan kepada Beijing kerana Beijing selalu menyusuri EEZ kita, Zon Eksklusif Ekonomi kita. Uh, jadi, kalau nak ikutkan nota bantahan ini adalah kelaziman. Yeah. Uh, jadi bila nota bantahan tu dibocorkan seperti SK kata oleh media Filipina yeah. tapi yang lebih penting kan ada pada mana dia dapat tu. Yeah, yeah, kerana yeah. itu adalah rahsia. Yeah. Sepatutnya tidak dihebahkan kepada orang ramai. Dan yeah. kita faham kenapa Filipina uh, menyiarkannya, mm. memperbesarkan isu dia kerana dia nak jadi Malaysia seperti dia. Mm. Bila saya katakan nak menjadikan Malaysia seperti Filipina adalah mm. sekarang Filipina bersama-sama Amerika Syarikat bertembung dengan Cina di Laut China Selatan. Tiap-tiap ah. hari. Dan oh. pertelingkahan ni bukan melalui diplom apa ni nota bantahan. Ini fizikal ke? Secara fizikal. Hmm. Aa, jadi sebab tu okay. saya katakan aa, nota bantahan ni ada satu kelaziman. Ah. Aa, dan secara fizikalnya kita dengan Cina tak pernah lagi. Yeah. Filipina dengan Cina tiap-tiap hari. Yeah. Filipina dengan Vietnam biasa. Mm -hmm. Filipina dengan Brunei kita tak tahu. Ya. Yeah. Sebab Brunei tak tahu pendirian dia pasal Laut Cina Selatan yeah, yeah. Sebab masalahnya SK Cina mengatakan 85% Laut Cina Selatan tu Milik dia mm -hmm. Dan 85% tu termasuklah dalam EEZ Malaysia mm -hmm. Yang bersempadan perairan Sabah dan Sarawak mm -hmm. Yang sebelah Terengganu Pahang tak termasuk yeah. uh, Yang termasuknya adalah Ini yang menjadi masalahnya mm -hmm. Sebab <coughs> tu bila saya bagi ceramah Dekat Sabah dan Sarawak Dia orang kata orang Melaya ni satu hal. Hmm. Tidak peduli sangat tentang Laut China Selatan. Hmm. Sebab orang Sabah Sarawak dia very sensitive. Hmm. Kita sini tak sensitif sebab tak tahu benda tu. Hmm. Dan media kita memang tak mainkan peranan ini. Okay. Ha, jadi yang bagi saya lah SK yang paling hmm. menarik adalah kenapa dibocorkan hmm. nota diplomatik itu hmm. dan siapa yang membocorkannya. Oh, okay, eh, okay. Itu yang kira ah. menariknya kita akan pergi slow-slow slow-slow kita akan pergi mungkin soalan kedua doktor saya ada sikit catatan di sinilah eh uh, nota bantahan ini uh, yang dibocorkan bau-bau ini uh, dibuat setelah Petronas mengumumkan tentang kerja-kerja uh, cari gali mereka di dalam satu projek dipanggil projek Kasawari. Ya. Yeah. Ah kan ramai orang tak tahu apa dia projek Kasawari ni. Ah memang ini ada kaitan ke doktor antara um, bantahan Cina dengan projek Kasawari ni? Ya, ada. Oh, kan okay. dalam bantahan tu surat Aha. bantahan dalam bahasa Cina. Oh, okey. Tapi bila sampai ke Kasawari ya. ditulis bahasa yang <laughs> yang tak bacalah. Baca lah. Memang salah satu sebabnya adalah projek Kasawari Petronas. Ah uh, okay. 200 km daripada perairan Sarawak. Tapi dalam kawasan zon eksklusif ekonomi kita, hmm. uh, Maksudnya negara EEZ itu mempunyai hak untuk meneroka. Hmm. Tapi itu bukan kita punya tu. Hmm. Uh, EEZ bukan kita punya. Okay. Cuma diberi kuasa oleh pertubuhan bangsa-bangsa bersatu. Hmm. Jadi kalau nak kata China tu menceroboh kedalaman kita belum lagi. Okay. Karena dia tak pernah ceroboh perairan kedaulatan kita 12 12 batu nautika tak pernah oh, itu tak ada isu itu tak ada isu mereka ah. tidak pernah dia, dia orang pun tahu yeah, yeah, dia tahu yeah. perundangan antarabangsa okay. ah. cuma menjadi masalahnya adalah dia kata EEZ Malaysia tu mm hmm dia orang punya ha ah. ah, jadi itu yang menjadi masalah EEZ okay. kita berlandaskan perundangan antarabangsa okay. yang claim dia orang tu uh, dulu 9 dash line dipanggil sekarang dia panggil 10 dash line mm -hmm. ditambah lagi satu dash mm. saya panggil lidah kerbau macam bentuk dia Macam lidah kerbau okay. Tiada perundangan Tiada asas perundangan okay. Asasnya adalah kerana Sejarah Dan diorang pun kata Nama Laut China Selatan Nama pun, Nama pun dah pun Laut China Selatan. Selatan Sebab dia okay. diorang punya Habis uh, tadi doktor dah sebut EEZ pun bukan kita punya Bukan kita punya Siapa punya itu adalah peraran antarabangsa oh, Itu yang menjadi masalahnya Kita okay. tak ada sekat sebenarnya okay. Cuma kita ada perundangan sendiri Bahawa dalam EEZ kita mm. Mana kapal perang berkuasa nuklear mm -hmm. Kena minta kebenaran okay. Kalau nak buat latihan ketenteraan Dalam kawasan EEZ kita Kena minta kebenaran mm. Itu undang-undang kita okay. yeah. Tapi kuasa besar Termasuk Amerika Syarikat tak pernah pun tu. Hmm. Dia ada kapal nuklear dia, kapal hmm. selam ke kapal hmm. perang, dia terjah hmm. je. Ha, jadi itu, itu masalah EEZ tu bukan kita punya tapi diberi kuasa untuk mentadbirnya dan mentadbir untuk mendapatkan hasil masul seperti ikan dan juga minyak dan gas. Ha, yang tu memang dipunutukan oleh dalam perundangan dipanggil UNCLOS. Oh, okay. ha, Memang ada dalam perundangannya. Okey. Ha, jadi itu EEZ yang silap fahamnya Uh, SK adalah ramai hmm. yang ingatkan eh uh, EEZ itu adalah perairan kedaulatan kita yeah. tidak bukan dalam EEZ itu pula sendiri berapa negara yang yang apa claim yang diorang pun di dalam tu uh, EEZ kita Sabah Sarawak tu hmm. memanglah bertindih dengan Brunei okey eh uh, EEZ kita di Terengganu Kelantan tu hmm. bertindih dengan Vietnam Hmm. itu biasalah biasa okay. penting okay. biasa sebab EEZ tu diberi apa ni kemudahan kepada negara tu untuk memanjangkan daripada 12 batu nautika kedalaman kita yeah. sejauh 200 batu nautika lagi hmm. okay. itu ha. belum masuk batu putih lagi ya yeah, betul ha, ini kita baru cerita bla bla cerita macam ni, ni. Ha, boleh saya cerita sikit pasal yeah, batu putih silakan. pasal batu putih tu kan yeah. batu putih dah milik singapura dan itu adalah sebagai batu dan Singapura kata Itu adalah pulau Tapi tak kisahlah Batu ke pulau Mereka mempunyai hak Untuk memanjangkan Bukan saja 12 batu nautika tu 200 batu nautika hmm. ha, itu, itu cerita lain lah ha, Tapi kita dengan Singapura Berbuat baik yeah. Singapura pun Tak adalah tamak sangat <laughs> kan? okay. ha, dia, dia masalahnya Kalau negara tu Tamak hmm. Dan yeah. dia kuat hmm. ha, Itu yang menjadi masalahnya uh, <coughs> Doktor Kalau kita tengok lah Eh uh, masalah di Laut China Selatan ni kapal-kapal China daripada China ni yang orang kata macam seolah-olah menceroboh dekat kita punya kedaulatan ni bukan baru. Kalau kalau kita tengok di beting escape dia bukan menceroboh. Ah ha, dia panggil dia menyusur masuk. Menyusur okey. Men okey. Menyusur. Ha, men okay. menyusur. <laughs> okay. Uh, macam kita tengok di beting Petinggi Ali je. Di kita uh, itu pun banyak kapal-kapal PLA uh, Cina yang tu. Ya yeah, dia uh, dia selalu suka pergi kat Beting Patinggi Ali uh -huh. dengan Beting Serupai. Hmm. Dia berhampiran dengan Labuan. Yeah. Kawasan itu adalah Beting tu adalah kawasan tempat nelayan Sarawak berlindung. Ha, okay. Sebab tu orang Sarawak marah. Marah. Uh, marah. Sebab Coast Guard dia datang dia halau. Mm. Dia bukan saja nelayan-nelayan dia, dia tu hmm. dipantau oleh ataupun dikawal oleh PLA Coast Guard. mm Dia macam dekat tebing barat, yeah. uh, peneroka haram Yahudi tu, dia berperang dengan orang Palestin. Mm -hmm. di belakangnya adalah IDF Israel. Yeah. Dan ada kalanya orang IDF ni, askar dia, dia sama dengan China. Mm -hmm. Walaupun nelayan, tetapi nelayan itu dipantau, dikawal oleh kapal Coast Guard PLA. Itu mm -hmm. yang bahaya dan dia mereka menangkap ikan. Dan itu tak boleh. Yeah. Itu kawasan kita, mm -hmm. mereka tidak boleh menangkap ikan dalam EEZ bukan negara mereka. Hmm. Sampai habis nilai-nilai kita yang dekat Sarawak yeah, tu. Ya, yang Sarawak marah tu. Sebab yeah. tu dia tuduh kita ni tak peduli sangat. Mm -hmm. Tapi masalahnya kita kena jaga diplomasi. Mm -hmm. Kita nak elakkan kita terperangkap seperti Manila. Yeah. Sekarang Manila dah terperangkap. Mm -hmm. Ada berlaku pertemuan fizikal. Mm -hmm. jadi itu yang masalahnya. Uh -huh. Tapi satu lah sk yang okay. Panik sekarang ni, okay. saya pun saya faham kenapa orang panik sekarang. Jangan mm -hmm. nak berperang kan. Mm -hmm tahun 2020 isu hmm. West Kapela hmm. itu lagi kita hampir nak berperang oh tapi orang tak tahu ah nak tahu pasal West Capella apa yang dimaksudkan oleh Dr Tasmi kita akan kembali selepas ini Baik, kita kembali sekali lagi bersama dengan Dr. Azmi Hasan membicarakan tentang <coughs> isu lately ni yang yang ramai orang bimbang iaitu berkenaan terdedahnya nota bantahan diplomatik China terhadap Malaysia uh, dalam hal ehwal cari gali Petronas di kawasan yang didakwa di bawah uh, didakwa oleh kerajaan China di bawah kedaulatannya. Baik, tadi 15 minit pertama tadi kita dah cerita sedikit sebanyak muka dimah, tentang apa yang berlaku uh, tentang apa sebenarnya yang terjadi dalam hal ini. Baik, uh, Doktor, kita pun tahu uh, Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim ada uh, beberapa kali berjumpa dengan pemimpin China uh, dan ada disentuh mengenai isu ini katanya. Uh, bagaimana uh, Doktor melihat uh, cara Datuk Seri Anwar Ibrahim dalam menangani isu ni. Kita pun tahulah banyaklah yeah. menteri ni. Tapi kali ni bagaimana pula doktor melihat? Uh, ya, yeah, uh, masalahnya ada sekarang ya. Yeah, kita tak mahu pertemuan fizikal. Yeah. Kita mahu secara ada masalah susahkan diplomasi. Betul. Malah tujuh bulan sebelum ini Datuk Seri Anwar mengatakan hmm. secara spesifik kalau ada masalah di Kasawari tu, yeah. projek Petronas kita bincang. Hmm. Oh, Amimah, ma, mengapa? Hmm. Kenapa nak bercakap bincang, bincang? Kerana itu kawasan kita, hmm. kawasan EEZ kita. Maksud perbincangan Datuk Seri Anwar adalah berlandaskan undang-undang. Hmm. Sebab kita sebenarnya sebenarnya elok di antara nota diplomasi itu Maksudnya dia nak selesaikan secara diplomasi. Dia kalau secara diplomasi kalah China. Hmm. Sebab tuntutan dia tak ada asas perundangan. Dan mahkamah keadilan Antarabangsa pun 2016 telah menyatakan Tuntutan itu tidak berasas hmm. Tapi China dia tak nak terima hmm. Kalau tidak menyebelahi dia ha, Jadi ini dia katakan bahawa message yang cuba disampaikan adalah Ya yeah, China adalah big brother kita Pernah menteri luar cakap ada seorang yeah, yeah. Brother kita. Big brother kita Tapi sebenarnya Kita ada the bigger Big, big brother, brother. Uh, ha, jadi itu mesej patutnya kita uh, mainkan Bahawa uh -huh. kita sebenarnya nampak macam dibuli Nampak macam kita rendah hati dengan China uh -huh. Sebenarnya tidak uh -huh. Kita mahu menyelesaikan secara diplomasi sebenarnya uh -huh. Isu ini Kalau apa dia kata orang putih kata Worst come to first Kita pergi to another bigger brother ah, yeah. Itu bukan, bukan masalah besar sekarang Isu yeah, ini yeah, yeah, ha, yeah. Sebab bagi saya isu ini adalah Uh, lebih ber, uh, lebih kecil mm -hmm. Perbandingan saya sebut tadi yeah. isu tahun 2020 mm -hmm. West Capella mm -hmm. memang hampir berperang ah ini ah, tadi sebelum rehat tadi ah, doktor ada sebut tentang West Capella ini apa yang saya tahu sekiranya nanti yeah. doktor akan terangkan lebih lanjut Tonton tuan, tuan dan puan kira-kira 4 tahun lepas yeah. lah, eh 4 tahun lepas Petronas ada menyewa sebuah kapal cari gali yeah, tak silap saya Amerika punya Ya, yeah. yeah, milik Amerika yang dikenali sebagai West Capella ah, dan ramai orang tak tahu sebenarnya pre, um, 4 tahun lepas itu nyaris-nyaris terjadi satu konflik yang lebih hebat dan lebih serius daripada apa yang kita dengar baru-baru ini mungkin ramai tak tahu Doktor, teruskan Ya, yeah, kerana selama sebulan setengah West Capella itu membuat uh, eksplorasi cari gali minyak yeah. ianya dibayangi oleh kapal Coast Guard China Sebulan setengah Dan pada ketika itu uh -huh. Orang Malaysia memang sibuk Dia sibuk pasal Sheraton Move uh -huh. Dia terlupa pasal benda ni Dia terlupa. Bukan terlupa uh -huh. Tidak digembar-gemburkan dalam media si. nah, Maksudnya tak. Kapal tu dalam kita punya ZEE Dalam EEZ EEZ, sorry uh -huh. And then kapal Kapal China dah mula datang di shadow Dapat Shadow Mungkin dia panggil shadow Mana ikut ya. Ikut ya, okay. Dan sebelum kita terlupa ha. ha sekarang kita pun Tengah shadow Satu kapal Eksplorasi Cina Oh, ha, Kalau dia buat Kita pun boleh buat I see. Sebab yeah. dia membuat Eksplorasi dalam kawasan EZ kita Apa oh, ha. okay. Dan KD Saya tengok KD Sudang apa uh -huh. ha, Sedang men-shadowing Dalam 2-3 hari lah <laughs> okay, okay, Membayangi okay tengok hmm. apa yang dibuat. So dalam kes West Capella ni okey, ni West Capella Petronas Sewa. Petronas Sewa. Nak cari gali minyak ni. Ah ha, jadi a uh, PLA pun datang. PLA ni kapal daripada China lah. Coast Guard. Je. Coast Guard dia, Coast Guard dia. So dia ikut je. Dia ikut dia mana West Capella. Berapa lama? Sebulan setengah. Okey. Ah uh, dan pada ketika tu Dr Mahathir kata teruskan cari minyak Jangan peduli, jangan peduli, okay. jangan takut. Mm. Dia masalahnya Amerika pada masa tu Presiden Trump. Ha. Huh. Presiden Trump tahulah dia suka <laughs> membuatkan sesuatu supaya dia nak kredit. Yeah. Dia hantar dua kapal perang. Oh, yeah, oh Kononnya, okay. tak elak Malaysia daripada dibuli. Oh. Dan selepas Sheraton Move itu tamat, Tan Sri Mahathir jadi Perdana Menteri. Trump call Tan Sri Mahathir. Okay. Uh, tapi dalam siaran PMO, dia kata bincang pasal ekonomi, ucap tahniah pada Tan Sri Mahathir. Saya rasa Trump call tu bukan, bukan nak cakap macam tu. Kita tahu siapa Trump tu. Mm. Dia mesti tanya, Tansi Mohideen, I send you two warships. How mm. sekarang? Macam mm. mana sekarang? Mm -hmm. We want to protect you. Mm -hmm. Tapi Wismap, lepas tu, Wisma Putra keluarkan satu kenyataan bahawa Malaysia tidak berpihak kepada Amerika Syarikat, mm -hmm. tidak berpihak kepada China. Mm. Perdeh telinga teram tengok. Mm. Ah, jadi sebab tu saya katakan, kita hampir berperang. Mm. Tapi ramai yang tak tahu. Okay. Sebab tidak dihebahkan. Sekarang ni saya takut kerana ada surat bantahan tu. Hmm. Tapi bagi saya surat bantahan tu adalah kira, -kira paling lemah lah. Hmm. Sebab China sentiasa menyusuri lah, menyusuri EEZ kita. Hmm. Tapi tidak pernah dibincangkan dalam media. Jadi sensitiviti tu kurang berbanding dengan mereka di Sabah Sarawak hmm. ataupun berbanding dengan rakyat Filipina ataupun Vietnam, mereka lebih sensitif dalam perkara so apa ni. jadi pada West Capella tu uh, terus tak ada masalah sampai sekarang sampai sekarang West Capella itu yang asawari tu ah, <laughs> okay, okay, dan okay. kenapa keluarnya nota bantahnya uh -huh. kerana baru 2-3 bulan lepas minyak pertama telah diperolehi oh, ha, itu yang, hangat, yang hati hangat hati tu ha, lepas tu. tu keluarkan ke nota bantahan sakit tu itu dihantar kapal dia I see uh, sakit tu dia nak itulah so dalam erti kata lain Okey, Amerika menggunakan alasan itu, uh, kononnya untuk protect Malaysia punya interest dihantar. Tapi sebenarnya tidak. Kita tahu Trump. ha, Dia saja nak dia atas mengena. Atas kertasnya lah. macam itulah. Ha, dia nak mengenakan China. Itu. ha, Okey. Ini macam orang kata apa, gajah sama gajah kita tengah-tengah lah ni. Yes. I see. Okay. Ini nak perli... Ha? menteri pertahanan ah. ke? <laughs> <laughs> Mak sabu dulu. Ah. oh itu ramai orang tak tahu tu. Ya? <laughs> eh? Yes, Weisskapella rasa isu yang lebih berat. Uh -huh. Memang hampir berperang. Okay. Dan orang Wisma Putra tak tak lena tidur. Hmm. Oh. Kata takut salah langkah. Yeah, yeah, ha, isu yeah. itu. Jadi tapi yang pentingnya elok juga uh -huh. keluar nota bantah ni. Ramai yang nak tahu cerita ni. Sebab orang tak tahu kan. Ha, eh? Itu sepatutnya uh -huh. kena tahu. Hmm. Uh, supaya sensitiviti itu tetap ada dalam perkara ini Ada satu benda menarik Doktor Satu benda yang dipanggil Code of Conduct yeah. uh, Code of Conduct Di mana dikatakan bahawa Ini adalah kaedah yang terbaik yang boleh digunakan oleh Datuk Seri Anwar mm -hmm. dalam nak deal benda ni dengan China. Mungkin okay. Dr Azmi boleh boleh explain dengan penonton lebih tu code of conduct. Ya, tata cara laku laut China Selatan ni Aha. dah 15 tahun berbincang oh. antara 10 negara ASEAN dengan China. 15 tahun. Tapi sekarang dia punya kerangka tu dah siap. Tapi China dia dolak dalih. Kenapa? Code of conduct ni berasaskan unclosed. Okay. Perundangan perundangan antarabangsa. Maksudnya kalau ada konflik, kita pergi kepada Code of Conduct. Tengok apa kata Code of Conduct. Maksudnya sekarang, uh, China kata tengah mereka tengah mencari membuat eksplorasi di kawasan EEZ kita. Code of Conduct kata apa? Hmm. China tak mahu sebab apa-apa hal pun dia mesti kalah hmm. Uh, sebab asas dia 85% milik dia tu dia tak ada asas perundangan hmm. Uh, jadi sebab tu dia dia apa ni Leret daripada setahun ke setahun Sekarang dah masuk 15-16 tahun dah Tapi hakikatnya adalah Ini senjata Malaysia sebenarnya okay. Menjadi pengurusi ASEAN Dia boleh membawa agenda ASEAN Apa yang nak diutamakan Dan bagi saya yang pentingnya Code of conduct ni Kita selesaikan semasa Malaysia menjadi pengurusi Kita pujuk, paksa Kita pulas tangan China Selesaikan hmm. masalah ini hmm. Kalau tidak China akan kehilangan satu lagi rakan mereka yeah. Filipina mereka dah hilang dah yeah. Vietnam memang dah hilang lama dah hmm. Sekarang Malaysia masih bertegas untuk Berada di tengah-tengah hmm. Tapi kalau sentiasa kita dibuli Rakyat pun dah tahu Rakyat pun dah panik Sebab tu hantar KD tu hmm. Sebab kalau cerita ni tak panik dia orang lah, tak ada yeah, salah yeah, yeah, yeah. Ha, buat eksplorasi yeah. ha, janganlah mereka nak cari kali minyak jadi ini yang dikatakan ha, pengurusi Malaysia sebagai pengurusi mempunyai peluang terbaik mm -hmm. maksudnya boleh digunakan sebagai senjata yeah. Jangan, jangan tunjuk hebat sangat China ni <laughs> <laughs> Doktor, ini kita pun tahu isu di uh, Laut China Selatan ni dia bel, bel, belirik lerit tanpa ada satu kata sepakat yang betul-betul orang kata apa uh, yang boleh menyelesaikan benda ni. Mungkin soalan ni agak general dan agak subjektif lah eh. Mm -hmm. uh, sebagai penganalisis uh, geopolitik ni, bagaimana doktor melihat kaedah terbaik untuk jalan penyelesaian ini? Maknanya win-win situation. Yes. Semua orang redo. Jadi, <laughs> redo tapi masing-masing hmm. juga ada keuntungannya di situ. Ya. Apa jelaskan? Uh, memang ini dasar luar Malaysia, hmm. status quo. Kalau code of conduct tu tak dapat diselesaikan, tak dapat dimuktamadkan, kita pegang status quo. Hmm. Maksudnya di Kepulauan Spratly sekarang ni, okay. ada 2-3 terumbu, 1-2 pulau, saya rasa 7 hingga 10 di mana ada tentera Malaysia di sana. Maknanya itu milik Malaysia. Status quo kan. Di China pun ada, di kepulauan Paracel, Laut China Selatan, China ada, Filipina ada, Vietnam pun ada. Uh, jadi itu maksudnya, uh, salah satu kepulauan Spratly itu adalah Pulau Layang-layang. Dan Pulau Layang-layang adalah antara Malaysia adalah antara negara terawal yang mempunyai Kem Amin di situ ya, dan juga landasan kapal terbang. Ya, betul. Cina baru-baru ni ya buat. Hmm. Ha, jadi maksudnya apa yang ada sekarang Cina jangan tamak nak rampas. Status quo, apa yang anda miliki itulah anda punya walaupun tak dapat dipertahankan oleh perundangan antarabangsa. Jadi nak susahkan nak reda kan lah. Ha, kita gunakan status quo. Yang tak ada tu jangan cuba nak rampas yang baru hmm. dan yang ada tu pegang. Ada saya baca Uh, antara antara lah masing-masing sama-sama kerjasama sama-sama masing-masing yeah. share the profit itu pula macam mana itu itu, itu masalah besar juga sebab yeah. yang kawasan tu mm -hmm. sebab tu Datuk Seri Anwar kata kalau ada masalah mari kita berbincang yeah. tapi ada orang melenting pula uh -huh. kata ini kawasan kita yeah. betul itu kawasan kita mm. kenapa perlu nak sharing yeah. memanglah sharing tu bagus mm. tapi itu kawasan kita Yelah. dia masalahnya kalau kita sharing dia nak ni yang ni pula nak yang ni pula betul, yang ni betul dah. betul itu betul. masalahnya ha. kalau macam uh, segitiga Malaysia, Indonesia, Indonesia, uh, Singapura umpamanya. Hmm. itu boleh sharing kerana itu adalah kawasan perairan antarabangsa international yang tak termasuk dalam EEZ mana-mana negara. Hmm. Uh, dan juga di Thailand ada pertelingkahan sikit kita sharing. Uh, tapi masalah di laut China Selatan EEZ tu tak timbul pertelingkahan sempadan sebenarnya. Yeah. EEZ tu dah ada dah. Uh -huh. Cuma China yang katakan ah ini dia punya. Hmm. Itu yang jadi masalah sekarang. Ya, lapu kita nak share-share dah memang nak share. Dah memang sah-sah. Yes. Perundangan antarabangsa kata itu adalah Malaysia, mm -hmm. kalau jumpa minyak, itu hak anda. Ya, yeah. Nak takat ikan, nelayan anda mempunyai keutamaan. Ya, yeah, betul. Itu kawasan takbir anda. Hmm. Ah, jadi, tapi kita ni Malaysia... Saya rasa baik sikit. <laughs> nak share pun <laughs> oh, boleh. <laughs> dia masalah dengan cinta ni. <laughs> Doktor, kita tengok, tajib sebab bila doktor sebut pasal Pulau Layang-Layang ni, -layang, dia saya tertarik tentang bagaimana uh, saya fikir words ketegasan lah yeah. dan Menteri ketika itu, Tun Mahathir. Eh? Mm. Sampai kita buat terus runway. Yeah. Kita letak terus kejadian TLDM kita, geng-geng Pascal komando kita semua. Kita dah duduk di situ awal lah. Kan ni? Eh? Uh, yeah. Okay. Uh, sekadar orang kata nak share lah. Bagaimana doktor melihat... Uh, apa yang dibuat oleh perdana menteri sebelum ini okey tun madi datuk Seri najib yep taz Ters dan juga anwar bagaimana pendekatan yang diambil oleh mereka dasar, dalam isu tak, ni dia, dasar luar dia sama ya tak okay. tak, tak, tak berubah sama aja ya. right. Kalau ikutkan uh, tentang palestin pun tak pernah berubah mm -hmm. cuma antara maksimum atau tak maksimum lah. Mm -hmm. dia masalahnya laut china selatan ni baru 10 tahun sekarang ni baru ditimbul isu dia Uh, uh, sebelum ni tak ada isu sangat okay. Sebab tak ada orang cari minyak uh, uh. Tak ada masalah nak tangkap ikan mm -mm. Bila Petronel dah jumpa minyak Negara lain pun cemburu lah Dalam perkara ini Jadi ini yang jadi uh, masalahnya Tapi itulah dia Bahawa setiap Perdana Menteri itu dikatakan mempunyai Hala tuju dia sendirilah yeah. Bagaimana nak berurusan Kita nampak style Datuk Serena macam mana dia nak berurusan mm -hmm. uh, Dalam perkara ini ada ada dapat pasal perbezaan ketara antara Perdana Menteri 10 ini? Uh, ketaranya Dr Mahathir dan Datuk Seri Anwar lah. Uh -huh. Datuk Seri Anwar dia lebih more diplomasi. Okay. Uh, berhujah dalam fakta dan statistik. Dr Mahathir dia lain cerita. Uh -huh. Kalau dia cakap tu dia cakap uh -huh. ya. Yeah. Cuma masalah ketika Dr Mahathir Perdana Menteri pertama tu Isu Laut Cina Selatan tak berat sangat ah. Tak ada pertembungan sangat I see. Cuma sekarang ni yang menjadi pertembungan besar Mungkinkah kalau Tun jadi Perdana Menteri sekarang Dia pun akan menggunakan kaedah yang sama Seperti mana uh, ya, kaedah yang sama uh -huh. Apabila beliau mendepani isu-isu lain yeah. Maknanya very direct uh -huh. uh, Tak ada kompromi uh -huh. uh, Sebab tu bila 2018 uh -huh. uh, Apa sahaja yang berkait China dibatalkan uh -huh. Ditangguhkan uh -huh. pada ketika itu Dan kita uh -huh. tahu apa akibatnya uh, Jadi approach ini berlainan Tapi yang pentingnya SK adalah Bagaimana kita nak elakkan pertembungan fizikal bagi saya lah, mungkin ada yang tak suka dengar ni. Kalau nak share pun share lah, tak ada masalah. Jangan tuduh saya sebagai pengecut, penakut. Uh -uh. Ataupun sebagai proksi China. Yeah. Tapi itu hakikatnya. hakikatnya. Sebab China ni sebagai negara timur, dia nak menjaga air muka dia. Sebagai kuasa besar. Mana boleh mengalah kat Malaysia, uh -huh. negara kecil. Uh -huh. Tapi ada lah Seperti saya katakan, yes China you are big brother But actually we have a bigger brother at, at, at the back there. Yeah. Kita kena kita kena pandai Betul. gunakan perkara ni. Yeah. Kalau dia nak pulas tangan, kita pun boleh pulas tangan. Mm. Tak ada masalah di situ. Kita rehat sebentar kerana selepas ini kita nak bincang tentang tadi yang awal-awal tadi bagaimana nota bantahan diplomatik kita boleh bocor dan bagaimana dan kenapa Filipina yang beri ie ni sebab kebocoran ini berlaku dalam Media Filipina kita akan kembali selepas ini. Baik, kita kembali sekali lagi bersama Dr. Azmi Hasan for the first uh, setengah jam yang lalu kita bercerita tentang konflik terbaru di Laut Cina Selatan apabila media Filipina membocorkan uh, ada, bukan kudunya lagi memang ada uh, nota bantahan diplomatik yang dikemukakan oleh kerajaan Cina kepada kerajaan Malaysia Baik, Doktor tadi Doktor pun cakap bahawa sebenarnya nota bantahan ini bukanlah satu yang patut dirisaukan sangat. Kerana ia sentiasa berlaku. Yep. Aa, kalau kita sendiri pun tak puas hati mana-mana negara, kita akan hantar nota bantahan diplomatik. Negara lain pun tak puas hati akan hantar pada kita. Tetapi semua ni adalah rahsia. Yep. Macam mana pula benda ni boleh bocor? Dan macam mana pula Filipina pula yang boleh ada benda ni? Ulas sikit doktor. Macam mana Filipina boleh dapat tu saya tak tahulah. Kita okay. kena tahu siapa yang bocorkan dia. Okay. Tapi masalahnya tidak menghairankan kenapa Filipina nak besarkan isu ini. Kerana dia nak tarik Malaysia seperti dia lah. Ah, nah, maksudnya adalah berpihak berbaik-baik dengan Amerika Syarikat yeah. dan Amerika Syarikat berjanji akan membantu Filipina hmm. sama juga tapi setakat ni belum ada timbul lah yeah. saya nak cuba analogi lah perkara ni mm -hmm. sebab apa kita terkejut sekarang lah kerana ramai yang tak tahu perkara ni dah lama berlaku okay. iaitu uh, pencerobohan lah SK kata pencerobohan saya ikut lah pencerobohan dalam EZ kita tahun 2020 juga uh, SK ingat tak 16 kapal kapal pesawat PLA di udara telah dicegat ataupun dipintas oleh apa ni TDM. Ya yeah, ya. Yeah. Uh, betul? Uh, mereka tak masuk lagi kawasan tu. Okay. Cuma di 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 ruang udara antarabangsa. Hmm. Uh, tak masuk tak masuk kenapa kerana di dapat diintip ataupun memang mereka tak masuk tak nak masuk tak tahu cerita. Yeah. Tapi yang menariknya macam mana kita tahu cerita tu? Hmm. Bukan daripada Wisma Putra. Bukan daripada media kita. Ianya daripada Facebook TUDM. Hmm. Maksudnya TUDM keluarkan itu kira langkah protokol lah. Oh. Sepatutnya ini isu dengan negara lain, isu diplomasi kena beritahu Wisma Putra. Okay. Tapi pada ketika itu, seseorang itu yang sekarang dah pencin, dia kata masa itu saya pun dah nak pencin dah. Kalau beritahu Wisma Putra, perkara ini tidak akan... Orang tahu, tak akan tercetus. Okay. Ah, tapi bila perkara ni kita tahu, kita rasa bangga okay. tau. Hmm. Kita terbangga TUDM dapat menghalau. Ya lah. Balik-balik kita cepat lah. Ha, kita cepat. Maksudnya kita pertahanan okay. kita. Okey. lah. Mm -hmm. Dan perkara tu berlaku pada 1 Jun 2020. Okey. Iaitu hari TUDM. Oh. Ada sebabnya. Ada sebabnya. Okey. Jadi kita berbalik pada cerita hari ni. Adakah ianya berpunca daripada kita? Hmm. Hmm. Kerana ini adalah diplomatic note. Ya. Yeah. Seperti SK kata rahsia. Mm hmm. Uh, saya tak heran kenapa media Filipina itu membesarkan isu. Daripada mana mereka dapat? Hmm. Memanglah mereka yang mula-mula bocorkan. Yeah. Bukan bocorkan takat kata saja tapi menyiarkan surat itu. Hmm. Uh, jadi itu yang uh, menghairankan lah. Mungkin mungkin nak menyedarkan rakyat bahawa kita dengan China ni ada masalah pasal Laut China Selatan ni. Mungkin. Tak tahu mungkin. Hmm. Tapi kesannya dah negatif tau. Hmm. Sebab kita dah panik. Yeah. Pasal TUDM tu kita bangga mm -mm. Tapi sekarang kita panik mm. ah, Jadi ni yang saya katakan Tak tahulah kalau SK tahu siapa yang bocorkan Tak tahulah siapa Saya, ja, pun, saya tak pun, tahu. pun nak cari siapa dia bocorkan Kalau hati kata lain Kalau tengok daripada Poin doktor tadi Maknanya Filipina ni dia bocorkan benda ni Dia nak kita pun dengan sama-sama dengan dia yeah. Kita join the bandwagon yeah. Kan I eh know. Ha. Ya, sebab saya pasti Aha. Kalau tajuk kepada rakyat marhaim biasa ni uh -huh. Macam kita bersama-sama Amerika Syarikat uh -huh. memang setuju ya yeah, Kita dengan US, US ha. Ha, Itu tujuannya yeah. Tapi tu tak penting sikit uh -huh. Yang penting siapa yang mula-mula buat uh -huh. Adakah Beijing sendiri uh -huh. Uh -huh. Tak tahu juga lah. yeah, yeah, Kemungkinan yeah. tu ada Kalau Beijing sendiri yang buat kenapa pula <sighs> Itu yang pelik tu <laughs> Ya, jadi tak ada sebab kan. ya, tak ada sebab dia, tak sebab dia nak bocor kan. Okey. Ah okay. ha, tapi kemungkinan mm -mm. saya rasa kemungkinan datangnya daripada sebelah kita. Ya. Yeah. Sebab oh. Apa bagi yang TUDM yeah, yeah, tadi, Ya yeah, yeah. yeah, yeah. ha, ya. tapi efeknya berlainan sekarang. Ya. Yeah. Ha, sekarang kita masa gusar, takut tapi elok juga mana mm. rakyat tahu mm. tentang perkara ini. Betul. Tapi masalahnya benda ni dah banyak kali berlaku. Kita yang tak sensitif. kalau orang nak kata padan muka Memang kena lah batas sensitif Tak nak ambil tahu yeah. Takkan Sabah Sarawak je ambil tahu Dia orang yeah. sensitif Kita ni Walaupun jauh Sepatutnya sensitif Tengok Indonesia mm. Tak ada kena dengan dia orang Dengan lidah terbau tu mm. Tapi dia orang very very sensitif Dengan perairan Natuna tu yeah. Kalau boleh-boleh Dia orang tak nak sebut Laut Cina Selatan Betul. Dia sebut Natuna Kerana sensitiviti tu ada Hmm Bagus juga. Maknanya ada blessing in disguise lah. Eh? Adalah sikit-sikit. Ah, adalah sikit. sikit. Kalau tak, kita pun tak ada petang ni. Tak ada lah cerita pasal benda ni. Betul. Ah, jadi, bila semua dah tekan button panic ni. Oh, lomo. China ni nak berperang ke dengan Malaysia apa semua kan. Eh? Saya harap dalam tempoh orang kata 40 minit yang dah ikuti ni. Bolehlah dapat faham sikit lah. Tentang apa yang berlaku di konflik di Laut China Selatan ni. Doktor. Haa... Uh, kita tadi dah bercakap tentang isu uh, akar pada isu ini iaitu dia bukan apa ni masalah cari gali minyak lah ni eh, semua nak mengaku dia punya sovereignty dan apa-apa semua uh, Petronas uh, tegas mengatakan mereka tidak akan sama sekali uh, menghentikan kerja-kerja sebab itu arahan kerajaan ya yeah. ok ok uh, tapi dalam hal ni, uh, doktor tengok, uh, adakah isu ini dia seolah-olah takkan mencapai titik penyelesaian seperti mana yang kita harapkan? Itu yang kita mahukan status quo tu. Hmm. Uh, jadi maksudnya, China tak ada pasal nak cari gari minyak hmm. kawasan yang mereka katakan tak ada penempatan, hmm. pendudukan tu. Hmm. Uh, mereka ada di Spratly, ada dua tiga Seperti Terumbu Mischief yeah. Dan Kepulauan Perasal. Mereka ada Carilah gali minyak situ Ya yeah. Jangan nak sibuk tempat orang tu lah Betul uh, Jadi itu yang dikatakan pentingnya Status quo hmm. Ya benda ni pelik uh, Tanah besar China yang paling dekat Dengan kawasan konflik ni Di Sarawak tu 2500km Jauh Jauhnya oh. Itu Pulau Hainan uh -huh. Kita dengan Sarawak pesisiran Sarawak Cuma 200km Ya yeah, ya yeah. Dia memang tak logik lah Betul Tapi Tengoklah batu putih ha, Dengan penggerang Berapa, berapa batu nantika je mm -hmm. Daripada Singapura Paling dekat pun Jauh 2-3 kata-kata yeah. Dapat kat dia juga yeah. Tapi itu hakikatnya adalah China menggunakan Kuasa ekonomi dia mm -hmm. Menggunakan kuasa tentera dia Untuk Memulas Dan memeras Itulah harga China. yang Perlu dibayar Ya yeah, betul Bila kita Menjalankan kerjasama yang sebegini ada harga yang Betul. perlu kita bayar tapi hakikatnya ha. ada cara dia ya. sebab elok kehadiran Amerika Syarikat tu hmm. kerana ada pengimbang, pengimbang pengimbang dalam perkara ini Aha. jadi kita kena pandailah kena hmm. bijak bagaimana untuk mengatur ibarat kata orang, -orang Melayu uh, rambut tak putus tepung tak berselerak uh, macam itulah lebih kurang Betul. doktor uh, ni sepenuh kemerdekaan kita yang bau-bau ini dah 67 7 tahun. Kita pun tahu kita ni negara yang apa tu bah, apa tu berjiran dengan uh, Indonesia apa sebut. Itu masalah tadi di belah sana. Hmm. Di belah sini pun ada juga. Ada begitu juga dengan Singapura. Benda-benda ya. ni orang kata apa ibarat uh, api dalam sekam yang boleh anytime dia macam barah ah dia bercabarah contohnya apa yang berlaku pada bulan putih-putih yeah. uh, jadi dalam hal ini adakah doktor melihat kebijaksanaan uh, ataupun wisdom seseorang pemimpin itu penting uh, untuk bila timbul konflik-konflik sebegini ya yeah, bila sebut kemerdekaan bulan ogos ni mm -hmm. Indonesia raikan mula-mula. Ya. Yeah. Saya tak ingat berapa bulan dia. Agustus, berapa Agustus dah? Ya, yeah, Agustus. Ke apa? Okay. <laughs> Lepas tu <laughs> Singapura. Singapura. Lepas tu akhir sekali kitalah. Yeah. 31 Ogos. Mm. Tapi masalahnya saya lihat cara nak cakap tentang uh, pemerintah kita mm. yang pintar ataupun mm. dia orang itu yang pintar. Mm. Cara nak menaikkan semangat jati dalam bulan kemerdekaan itu mm. atau penyambut kemerdekaan itu berlainan. Mm. Indonesia berlainan, Singapura berlainan, Malaysia berlainan. Hmm? Yeah. Untuk menangkap uh, semangat patriotisme majlis diri tu yeah. Indonesia, Singapura menggunakan isu sekarang hmm. Macam Singapura mm -hmm. Sebelum sampai 16 Ogos Saya tak ingat berapa Ogos dia punya tu Dia gunakan bahawa Askar udara mereka telah melakukan Beberapa airdrop di Gaza ah. Nak naikkan semangat Isu itu isu sekarang Macam kan? propaganda lah Isu eh. propaganda isu ah. sekarang hmm. Indonesia pula mengatakan bahawa Tiada pencerobohan dalam natuna. Kalau ada menceroboh, kita tembak, kita tangkap nelayan tu kita tembak, kita tenggelamkan. Maknanya isu sekarang. Yeah. Now. Rakyat boleh relate. Yeah. Tapi masalah kita SK, mm -hmm. dia cerita masa harga hari merdeka. Mm -hmm. Macam mana kita nak capai merdeka? Mm -hmm. Memanglah itu berkenaan kemerdekaan kita. Mm -hmm. Tapi anak-anak muda tak boleh relate tau. Oh, Jadi, betul lah. Dia tak boleh relate. Yeah. Isu kan sekarang, sekarang. Yeah. Yang paling dekat saya lihat Lahat Datu itu ya filem lah hmm. Lahat Datu itu ya itu pun dah berapa 10 tahun yang lepas berlaku yeah. kita sekarang ni banyak isu-isu yang boleh kita gunakan di mana anak muda boleh kaitkan dengan diri mereka kita faham hmm. yang faham dan benda tu baru berlaku itu bezanya antara kita dengan Indonesia dengan Singapura syakit hmm. dan saya amat kecewa dalam perkara ini saya pernah tanya Wisma Putra kenapa tak gunakan isu-isu semasa okay, untuk memakitkan yeah. kita punya ni kan uh, eh? kita tak nak lah takut ah. oh. takut kita luka hati jiran-jiran kita. Sedangkan jiran-jiran kita sentiasa melukakan kita. Oh. Jadi ini masalah. Sayang saya. kan eh? Memang sayang. Macam isu di Selawak Cina Selatan ni sebenarnya adalah medan terbaik medan untuk terbaik. kita menaikkan. Ya. Betul? Ya. Betul. Bukan dia nak menakutkan. Semangat dia pun ada. Mm -mm. Jati diri tu pun ada. Tuan-tuan dan perempuan sebab itulah petang ini kita menjemput Dr. Azmi kerana ini pun salah satu cara pengisian kemerdekaan kita Walaupun dah lepas 31 Ogos Kita nak bercerita tentang apa yang berlaku di uh, Laut China Selatan ni So for the past for 45 minit At least sekurang-kurangnya tuan-tuan dan perempuan dapat gambaran lah Apa sebenarnya yang berlaku Baik, pesanan terakhir daripada Dr. Azmi Yang sekarang ni orang duk kat whatsapp dia orang kata aduh kita ni nak berperang ke dengan China ke apa ke silakan tazmih uh, eh jangan risau sangat tapi hmm. betul lah SK kata tadi ada hikmah dalam perkara ini orang hmm. nak tahu dan lebih mengetahui apa yang berlaku Singapura dan Malaysia di mana kedudukan kita oh saya jawablah ah uh. nombor 3 nombor 3 ha. hmm. silap silap strategi hmm. sebab strategi kita bulan kemerdekaan adalah kibar jalur gemilang itu saja strategi hmm. kita uh, tak menggunakan isu-isu yang kita boleh menaikkan semangat kita so. uh, jadi itu dia katakan bahawa ialah menjelang 16 September ni kita kuatkan pengetahuan kita yeah. uh, dalam satu, satu perkara yang membangun ini soalan kita. yang simple lah Tadi Dr. Azmi kata macam Singapura menjelang hari kemerdekaan dia, dia tunjuk macam mana uh, askar dia buat airdrops yeah. di Palestin eh. Uh, dan macam uh, Indonesia pula dia tunjuk macam mana kalau siapa-siapa mau gempur apa masuk Natuna kita akan ni kan ni eh? so mungkin orang tanya ah kalau Dr. Azmi jadi penganjur kemerdekaan ni kita nak buat apa dengan isu ni takkan nak pergi beraya apa ramai-ramai berkumpul dekat pulau tu apa kaedah dia media media ah, memainkan peranan yes. itu strategi ah. jadi tak bolehlah cerita-cerita 67 tahun lepas hmm benda penting, tapi ada tempat dia yeah. dia macam inilah SK Aha. bila UMNO katakan kamilah perjuangkan kemerdekaan Aha. jadi sokonglah kami, Aha. dah tak laku dah, oh. memang betul, yeah, betul tapi dah tak laku dah, anak-anak muda sekarang nak tahu cerita sekarang hmm. sebab tu saya katakan, gunakan isu semasa untuk menaikkan semangat jati diri dan patriotisme yeah. isu semasa, kita banyak tentang kehebatan tentera-tentera kita, rakyat kita. Sekian tuan-tuan dan puan-puan, terima kasih Dr Azmi Hasan. Insyaallah kita akan panggil lagi Dr Azmi kalau dia sudi kalau ada isu-isu yang menarik mengenai isu politik kita, isu Rusia. Itu memerlukan ah, 40 minit. Rusia 45 minit lagi. Terima kasih Dr Azmi. Sama -sama. Sekian wabillahi taufik walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.